Ya. Saya ingin memaklumkan di sini bahawa dari segi anggaran, ya, anggaran penggunaan petrol, diesel dan LPG tahun 2022. Data itu memanglah ya satu perkara yang ditimbulkan. B40 penggunaan untuk tiga perkara ini pada 2022 lebih kurang 24%, M40 41%, T20 lebih kurang 35%. Jadi kalau dari segi angka, 50.8 bilion ringgit kalau kita darabkan dengan 35% yang diguna oleh T20, nilainya 17.8 bilion ringgit. Jika kita tidak mahu lagi T20 mendapat subsidi petrol, diesel, LPG, kerajaan boleh menjimatkan 15 ke 17 bilion ringgit jika T20 tidak diberikan subsidi petrol, diesel, LPG. Anggaran penjimatan 15 ke 17 bilion ringgit. Jadi ahli-ahli yang berhormat boleh bayangkan berapa banyak perkara lain yang kita boleh guna daripada 15 ke 17 bilion ringgit itu untuk membantu rakyat dalam pelbagai perkara dan urusan di 26 kementerian.